Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Perlantikan Mahamad Rosli sebagai Timbalan Menteri ibaratnya macam satu pelempang ke muka Parti Amanah. Itulah kata-kata salah seorang exco pemuda parti tersebut berhubung dengan rombakan kabinet yang telah dibuat oleh Perdana Menteri semalam. Saya nak katakan begini kepada exco pemuda Parti Amanah itu. Anda ini reti atau tidak yang parti amanah ini cumalah macai cumalah penumpang saja dalam kerajaan perpaduan madani ini bahkan dalam pakatan harapan itu sendiri macai dan penumpang ini ada suara lebih-lebih ke kita intro dulu ciri macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Sebenarnya banyak yang boleh kita perkatakan berhubung dengan robakan kabinet yang telah dibuat oleh Perdana Menteri semalam. Sebab rata-rata yang kita lihat, even orang dalam Pakatan Harapan itu sendiri berasa kecewa dan sangsi serta risau berhubung dengan robakan yang telah berlaku semalam. Ada yang melahirkan kerisauan berkenaan dengan pelantikan dua orang menteri berbangsa Cina memegang Kementerian Wilayah Persekutuan. Menterinya dari DAP dan pembantunya daripada uh, bangsa Cina jugalah kan jadi bila mereka dah jadi macam tu ramai yang mengatakan bahawa oh ini memang mengundang lah ni lepas ni habislah kemencian wilayah apatah lagi lepas ni mereka dapat urah dan sebagainya kan lagi akan meletakkan kerajaan ke spotlight yang sangat tidak diingini mesti akan ada risk card yang dimainkan dan sebagainya tetapi bila mereka cakap macam tu saya tidak dapat tidak terfikir mungkinkah Perdana Menteri sengaja meletakkan menteri wilayah dan juga timbalan menteri wilayah orang Cina supaya apa-apa benda berlaku dekat Kuala Lumpur yang melibatkan hak Melayu sebagainya terganggu menyebabkan orang Melayu tak puas hati dan tercetuslah satu penentangan dan mungkin satu orang kata apa uh, kekacauan dan sebagainya kerana perasaan tak puas hati itu manalah tahu mungkin dia cuba nak mengundang kita tak tahu kan kita tak tuduh tapi yalah benda-benda macam ni kita harus fikirkan juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian sebab ianya mungkin akan mereka impak kepada kehidupan kita pada masa akan datang. Tetapi ialah kalau setakat geng-geng pembangkang yang tak puas hati tentang pelantikan dan juga rombakan kabinet ini, lain cerita lah. Tetapi yang turut tak puas hati ialah orang-orang dalam kerajaan itu sendiri juga. Banyaklah ketidakpuasan hati mereka. Tak kira -lah oleh Ashraf Wajidi Dusuki ke, dari geng-geng AMNO -geng ke, even Liana Marzuki pun kan, yang akak pajak otak tu, pun tak puas hati dan menyatakan kebimbangan serta kegusaran. Norman Raduan pun sama juga. Orang-orang yang selama ini backup PH, tiba-tiba menyatakan perasaan risau dan juga rasa macam um, gusar mereka berhubung dengan rombakan kabinet ini. Well, kita nak kata apa kan? Memang tak ada kata apalah. Dah diorang pun risau takkanlah kita nak lebih-lebih pula. Betul tak? Tetapi menyebut tentang tidak puas hati ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada satu pihak yang cukup tak puas hati dengan rombakan kabinet yang terbaru ini Iaitulah Geng Parti Amanah Negara PAN Di mana ketika desajus-desus rombakan kabinet hendak dilakukan oleh Perdana Menteri ialah macam saya katakan rombakan itu mesti kena berlaku sebab ada banyak senator yang telah tamat tempoh perkhidmatan dan memang kena adjust baliklah kepada mereka yang kosong-kosong belaka ni Jadi ketika ialah bayangan rombakan kabinet ini sedang dikeluarkan dan sebagainya memang kita tak boleh nafi Geng-geng Parti Amanah memang mengintai jawatan-jawatan tertentu dalam kerajaan terutamanya di bahagian Kementerian Agama kan dan juga beberapa jawatan lain menteri lain mungkin kan sebab sekakat ini mereka cuma ada dua orang menteri sahaja iaitu Dr. Zulkifli Ahmad sebagai Menteri Kesihatan itu berlantik pada rombakan kali kedua menggantikan Dr. Zaliha dan juga mereka ada Mat Sabu selaku Menteri Keterjaminan Makanan dan mereka juga ada dua timbalan menteri Adi Zahari sebagai Timbalan Menteri Pertahanan dan juga Rashmi Sabu iaitu Ahmad Atira Tunji sebagai Timbalan Menteri KPKT. Walaupun mereka ini tak ramai, mereka ini cuma ada 8 orang ahli parlimen saja. Tetapi macam saya sebutkan tadi, mereka mengintai-intai jugalah jawatan-jawatan lain dalam kerajaan. Mungkin jawatan Menteri Agama ke, mungkin jawatan Timbalan Menteri Agama ke. Sebab ialah mereka kan kena sebagai Parti Agama Islam Jentu. Kadang mereka dalam Pakatan Harapan pun kan nak menggantikan PAS selaku parti pro-Islam, pro-Melayu dalam apa tu kerajaan dan sebagainya. Jadi, bila mereka ini dilihat sebagai parti part lebay tapi lebih progresif dan uh, dilihat sebagai berganti PAS dan sebagainya, sudah tentulah mereka mengintai jawatan-jawatan berkaitan dengan agama. Sebab ketika era kajian 1.0 pun, Menteri Agama dari Parti Amanah juga iaitu Mujahid Surawa kan. Jadi, oleh kerana itulah mereka mengharapkan agar at least lah bila berlakulah rombakan kabinet kali ini, sekurang-kurangnya mereka diberikan jawatan Menteri Agama ataupun let's kalau Dr. Zulkifli naik pangkat, dia diberikan jawatan Timbalan Menteri Agama. Tengok-tengok tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Perdana Menteri lebih suka untuk menaikkan seseorang yang ada kes skamer, yang ada isu ajaran sesat sebagai Timbalan Menteri Agama yang baru mengatasi calon-calon dari Parti Amanah lagi. Bukannya Parti Amanah tu tak ada calon lain. Mereka ada Tuan Haji Aminul Hoda iaitu Ahli Parlimen Seri Gading. Mereka ada MP Pulai iaitu Saizan Kayat. Mereka juga ada MP Shalam iaitu Tuan Haji Azri Yusof. Dan yang paling utama sekali, mereka ada Sani Hamzan, Ahli Parlimen Hulangat. Keempat-empat mereka ini tu tak punya Sani Hamzan, saya tahu. Mereka memang mengharapkan sangat sekurang-kurangnya dilantiklah jadi Timbalan Menteri ke apa-apa ke. Sebab, ialah jawatan yang kosong itu tu insyaAllah mereka boleh isi. Ketika Rafizi meletakkan jawatan selagu Menteri Ekonomi dulu, mereka pun duk promote juga orang orang mereka. Ketika masa Nik Nazmi pun meletakkan jawatan sebagai Menteri Air, pun sama juga mereka try juga promote orang mereka. Dan kini, bila ada rombakan kabinet yang sah-sah akan menyaksikan mungkin akan ada perubahan dan sebagainya, of course mereka akan lobby lah. Kuang-kuang senyai Hamzan dah akan penat dia memekak atau dekat parlimen. Dia menjerit-jerit terlolong-lolong dekat parlimen, tunjuk yang dia tu memang menyokong kerajaan sejati lah. Memang sejati gilalah, sokong gila lah seseorang kira-gila. Sangat sejati. Tapi tengok-tengok, tidak ada seorang pun Baik Sani, baik Azli, baik Aminul Hoda, baik Suhaizan Tidak ada seorang pun yang diberikan perhatian oleh Perdana Menteri Untuk dilantik sebagai Timbalan Menteri Agama sekurang-kurangnya Menyedihkan tuan-tuan dan perempuan Boleh bayang tak? Marhamah Rusli ini ada isu scam, Ada tuduhan skamer ke atas beliau Berkaitan dengan emas online dulu Beliau juga dituduh buat kutipan Justice Tapi tak audit Dan duit tu pun tak tahu bagaimana Beliau ini juga dikatakan ada hutang sampai 14 juta. Beliau ini juga lah orang yang pernah ditegur oleh mantan Mufti wilayah dahulu kerana menyebarkan ajaran uh, Freedom is Prayer dan dikatakan terlibat dalam gerakan New Age Movement. Orang seperti ini yang cukup banyak isu ini tiba-tiba pula dilantik oleh Perdana Menteri sebagai Timbalan Menteri Agama. Orang-orang Parti Amanah langsung tidak dipandang. Sedih tuan-tuan. Sangat-sangat sedih. Tapi bila kita bacakan rupa-rupanya marhamat ini ialah anak sedaga kepada Ustaz Dr. Badru Amin UIA. Kan kita ingatlah zaman reformasi dulu antara akademisyen yang begitu lantang memperjuangkan kebebasan Tuan Anwar Ustaz Dr. Badru Amin lah. Dulu ho, Dr. Badu Amin. Dia telah reformis jati tuan-tuan. Memang tak ingat dunia dia punya reformis dia Dr. Badu Amin ni. Memang kalau dia potong dangan pun keluar darah nama Anwar, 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 Anwar. Tak ingat dunia tuan-tuan sekalian. -tuan. Dan dia ni jugalah yang kalau tak salah saya pernah menggunakan kenyataan yang Anwar Ibrahim ini merupakan anugerah Tuhan. Dia ni memang gila-gila support dan tak sub tanda Anwar. So mungkin kali ini pelantikan marhamah tak tahulah memakai kabel pakcik ke apa-apa kita pastilah kan. Tetapi yang nyatanya geng-geng parti amanah tetap gigit jari. Sampai satu tahap, Exko Pemuda Parti Amanah iaitu Azli Abdullah menyatakan pelantikan merahamah ini ibaratnya macam satu pelempang tepat ke muka geng-geng Parti Amanah. Sebab takkanlah tak ada seorang pun orang Parti Amanah ada berapa MP ni kan? Ataupun kalau MP ni mungkin boleh lantik senator lah sebagai contohnya kan? Mujahid mungkin lantik sebagai senator untuk pegang jawatan Timbalan menteri agama ke apa-apa ke? Bukannya tak ada pengalaman diorang ni. Ada pengalaman. Pemimpin-pemimpinnya season kot. Mahfuz Omar tu kan punya lah cak uban tu uban tu. Duk hentam sanusi gila-gila tak ingat dia. Kuang-kuang bagilah dia senator. Peganglah jawatan timbalan menteri ke apa-apa ke sebagai contoh kan. Barulah balik untuk dia menjegit mempertahankan kerajaan madani ini tak ingat dunia. Tapi seorang pun tak dipilih. Marahamah tu senator tau. Bukannya MP. Dia senator juga. Dia lantik sebagai senator. Tapi dia dipilih sebagai timbalan menteri agama. Walaupun dia tak ada pengalaman dalam politik. Dan walaupun dia ada isu. Cuma tunggang isu Justice for Zahra sahaja. Jadi memang betul lah kata Azli. Pelantikan marhamat itu ibarat macam satu lempangan hebat. Satu pelempang tepat ke muka parti amanah. Tetapi kalau nak saya, tuan-tuan dan -tuan sekalian, itu bukan pelempang sebenarnya. Itunya lebih kepada satu pernyataan oleh Perdana Menteri yang parti amanah ni sebenarnya tak berguna satu sen pun. Ada tak menambah, tak ada tak mengurang. Mereka ini macai saja Penumpang. Macai dengan penumpang, ada suara ke dalam kerajaan ini? Memang taklah. Even orang boleh katalah Kau ada kejawatan dua menteri tu pun cukup bagus Tak masalahnya kan Tak payah minta lebih-lebih masalahnya Ah, Itulah dia Ini yang berlaku pada parti amanah pada ketika ini Dan kalau nak tanya saya Memang kesian dan pada muka lah Pada parti amanah Menjeritlah kau bagi nak harap Mempertahankan Anwar Mempertahankan mana ni Ini balasan kepada korang Hmm, sonok Jika tuan pergi memancing Jangan lupa membawa umpan Jika tak mau kena kencing Jangan sokong Pakatan Harapan Emotional damage!